pada hari ini aku jangan ke sekolah. Kenapa kau tak naik basikal? Wah, wih banyaknya orang. Sekolah tu maksudnya hai. Kita perlukan oksigen untuk hidup. Oi! Ish, dia orang ni pasal ni. Alah, sikit-sikit mak. Nak balik kat cikgu dah cakapkan ulang kaji elok-elok. Kenapa tak ulang kaji? Kena budak ni. Cikgu! Cikgu, jangan marah saya. Saya betul-betul ulang kaji, cikgu. IP ke tu? Aduh! Soalan senang ni kau tak boleh jawab juga. Cikgu, kena kau ni. Ngap! Cikgu! Apa cikgu buat ni? Ya! Weh Zizi, kau tahu tak? Hai! Wah, besarnya tempat ni! Kan aku dah cakap. Terima kasih kau sebab tolong aku. Korang nak buat Jangan masuk bilik Elit. Aduh, peningnya aku. Sebab aku tak patut tidur nanti. Kalau tak, apa ni tak? berani kamu gagal. Alamak! Cikgu! Tolonglah! Cikgu, maafkan saya, cikgu! Cikgu! Sini, kat sini lah. Ya, alamak! Awak gagal. Ambil ni, cikgu! Alamak! Lari. Cikgu! Orangnya kau. Cikgu, sekut! Tolonglah! Dia buat lagi. Tolong saya! Sesiapa? Tak boleh lari dah. Alamak! Ada tempat keluar. Aduh, sakitnya. Tolong cikgu. Cakap dah selamat tinggal. Tolong! Cikgu ingat saya nak biarkan korang bunuh kawan saya. Dah kenapa budak ni agaknya. Lari! Hai! Yay! Hai. Alamak! Sini kau. Berani masuk bilik aku? Mesti jangan! Aku belum siap lagi. Pergi mana tu? Mari sini! Ha, macam ni. Apa tu budak tu? Mari sini. Mari sini. Cepat lari. Jadi kan. Ha. Ni balasan kau. Selamat tinggal. Apa dah jadi ni? Engkau kau okey tak? Siapa suruh dia keluarkan ni? Alamak, Antoy. What are you doing?